tidak menjadi lebih baik di bawah Anwar Ibrahim. 18 bulan saudara-saudari, lagi ramai rakyat kita yang miskin. Kita nak kerajaan tambah doktor, tambah hospital, biar rakyat lebih senang bukan lebih susah. 如果你们去找饭，以前那个白饭也是。 喜欢要拿多少都可以，现在不给你了吗？因为他们的 cost 也是很高了。尽管较早前吉隆坡总警长劝告民众切勿参与6月29号举办的反抗安华集会，否则将受到严厉的对付，但是今天集会依旧照跑，大约100多人在下午4点左右。 聚集在首相官邸附近的停车场，并有多名演讲者轮流上台发言。他们对首相及政府提出8大诉求，包括反对取消柴油补贴、正式本地米供应不足，以及维护公共卫生系统等课题。 18 bulan saudara saudari, negara kita tidak menjadi lebih baik di bawah Anwar Ibrahim. 18 bulan saudara-saudari, lagi ramai rakyat kita yang miskin. Kita tidak boleh biarkan lagi. Ini adalah warning pertama. Jika dia tidak cukup 2 tahun, jika dia tidak buat apa-apa, bersedialah. Bersedialah. Kita akan turunkan dia pula ketika itu. Kita tidak akan bagi lagi warning letter. Kalau kita mengikut kepada ajaran Anwar Ibrahim, sistem kesihatan awam ini ialah beban kepada kerajaan. Bagaimana kesihatan rakyat jadi beban kepada kerajaan? Siapa yang beban sebenarnya kepada rakyat? Sekarang ini perbelanjaan sektor kesihatan awam ialah 5% daripada GDP Malaysia. Kalau kita compare dengan negara lain, biasanya sekitar 7%. Kita kurang 2%. Tetapi walaupun kita kurang, kerajaan cakap itu ialah beban. Walaupun ia patut ditambah, tetapi kerajaan sekarang hendak swastakan sistem kesihatan kita. Kita nak kerajaan tambah doktor, tambah hospital, biar rakyat lebih senang bukan lebih susah. Kita tak nak rakyat digunakan untuk mengkayakan hospital swasta, klinik swasta. Tak semua rakyat ada duit. Dah tarik subsidi itu ini, nak tarik subsidi kesihatan, bagaimana rakyat nak bayar semua ini? Jadi sahabat-sahabat saya, tak lama lagi mungkin 5-6 bulan kita boleh nampak kertas putih kesihatan akan dimainkan di media sosial. Gaya dia sama macam bagaimana dia tarik subsidi diesel, ianya beban untuk kerajaan, akan ada keterisan. Tapi sebenarnya ia hendak swastakan sistem kesihatan kita. Kita kena berani melawan, kita tak boleh diam. Kalau kita diam, anak cucu kita akan menanggung kesannya. Mengawal kos harga barang yang meningkat terlampau mendadak, terutama sekali apabila subsidi diesel ditarik ini, kos logistik telah meningkat dengan banyak. Jadi kos dan harga barang-barang makanan naik dengan mendadak. Contohnya harga sayuran naik daripada 10% sampai ke 80%. Timun naik sampai 88%. Dan harga ikan pun dah naik dan tak lama lagi akan naik lagi. 因为如果你们有参加那些 NGO 工作的，你应该很清楚，那很多家庭一个月他们都需要2包到3包的大米 ，OK， 30 kg， 20到30 kg， 有些是40 kg， 如果每一包他们要付12块，就是有 promotion， 他们要付12块，这样他们就需要。 他们的负担又多了36块，还没有算其他的通货膨胀。如果您记得，如果你们去炸饭，以前那个白饭你是喜欢要拿多少都可以，现在不给你了吗？因为他们的 cost 也是很高了。The important thing ah, dia punya menteri semua suka cakap bohong saja, tak cakap benda true punya. Pusing sana pusing sini, semua orang tahu. You boleh boleh tanya semua orang rakyat Malaysia semua tahu punya. Madani fail lah, terlampau teruk. Explanation tak ada, explanation semua tipu. Too hard lah untuk bagi bangsa Melayu lah, too very hard lah. For me, bagi bangsa Melayu too hard. And then, semua bangsa pun dekat Malaysia mesti suffer. 主办方也透露，
今天的反抗安华集会只是第一场，接下来他们将给予安华30天的时间来回应诉求。如果得不到满意的答复，他们将展开第二场集会，直捣霹雳打门，也就是首相安华的国会选区。